shield, pakai shield. Ah. Dia tangan aku. Oh, dia belakang. Live. Kau hajar. Woi. Dia main kejar-kejar. Aku kejar belakang dia. Berlari aku. Location and defuse it. Alright. Wey, cepatlah naik. Omar, bontot berat. Careful, I have someone. ada orang belakang ni. Ya. Someone behind the shield. Bongok mayat terkorban demi korang. Aku tembak mayat dia. Dia duduk belakang mayat. Sing deh tu. Macam mana boleh? Oh, mayat. Ai. Duduk ke atas. Oh ya. Yeah. Tak ada pun. Bunyi shield masuk. Oh, siapa injek tu? Oh. Oh no. Nice. Keracunan number. Shield naik. Mana? Ni kat rumah, kat aku ni. Boleh tunggu rinding kau. Ke kau reinforce. Reinforce sebelah kan. Oh, termite. Oh. Tepi lah, oi. Oh, dia pakai shield. Oh. Mama, termite. Tembak dekat belah tepi. Dinding. Dia pada belakang lah. Datang pada belakang belah sana. Mama, balim bom. Tak ada bom lah. Racun lah. Dia tadi pakai shield, dia pakai shield penuh, jangan tembak. Dia pakai shield penuh, tunggu dia turun shield tu. One down. Dia tiga sorang. Shield, dia pakai shield. Haa. Dia tangan aku. Oh, tembak belakang. Live. Kau hajar. Woi. Dia main kejar-kejar. Aku kejar belakang. Berlari aku. Oh, elak. Wajar jammer kat situ, baik. Lepas. Nak tabung. Lompat tabung. Tak lepas. Dia tak pasal. Kambing tu. Jatuh. Alah kambing tu. Apa tu? Mencari kamu. Mencari kamu. 10 seconds before insertion. Eh, tak jadi. 5 seconds to insertion. Reinforce the wall. Proceed to bomb location and defuse. Alright. Kat sini yang ada shield. Ada orang depan aku nak cluster sikit. Ada bom, ada laser, ada C4, ada jammer. Orang buat. Eh, tau benda tu, team gadget. Aku tembak kau punya. Kau tembak aku. Ah, kingakan ni. Jammer.
Kenapa tembak air punya? Oh lemak. Ada orang, ada orang. Aku tembak. Ada orang depan, Tepi. Bengong. Ketika play you have shield, go. Behind the shield, be careful. Nice. Whoa, shoot. Throwing a flashbang. Laying down some smoke. Go, flashbang. Oh, nah, I'm dead. Shield go. Boleh. Aku ada diffuser ni. Oish. Mati ke kau? Mati. Dekat mana? Dia dekat belakang kanan. Dekat dengan kejap eh. Betul-betul belakang shield tu. Aduh, mampu aku lagi. Cawannya langsung memang. Kita paling main. Ma, aku berharap. Ma, kau jatuh ke? Selalu aku jadi terorban. Belakang kau. Ha, belakang aku? Tak masalah. Oh, bakal terbang. Tak masalah dari luar, nak nampak dalam. Terang sangat kata orang, mata aku tadi fokus. Gelap dalam. EDD primed, stand clear. Ini mesti planning sambil type chatting. Tahu ke tak? Nak pergi ke mana kan? Oh tu cluster. Mana dalam ni? Depan hujung. Dropping mag. Move Shanky, move. Don't stay there. Oh, what is it? Op 4 has located a bomb. You know what to do. Dia dalam. Dalam ni eh? Ha. Shield. Masuk orang ramai serang. Satu. Dua, tiga. Mana lah? Mana shield tu? Ah! Belakang aku eh, macam kita tak jumpa. Ini. Mana tak jumpa? Ah, belakang aku. Apa lombak yang berlari ni? Alah, borek je lah. Jom, lumba. Kau laju dah, Ash. Tengah kekengkang lagi. Oi, apa tu? Tepi dah, Ma. Aduh, hai. Nyosa kat hidup. Ikut mana? Ikut sahabat ke belakang ni lah. Kamera. Hai, game ni buat aku berdebor je lah. Eh, belakang dinding eh? Hah? Wait. Ha? Bukan ujung sana. Ujung sana lagi. Bukan dinding ni, ke depan lagi. Kamera. Be careful kamera. Ni lah dinding ni lah. Eh, mana hilang lah pula dinding ni. Ni. Ni lah dinding sini. Breaching! Kamera. Haa, tembak kamera. Oh, lama dia nampak lah pula. Tak apa, dia tak sempat scan. Sekejap. Eh, ada orang. Kat atas tu.
Ah, ni depan ni. Aku takut ada orang lah. Drone is a go. Tadun. Drone is ready to go. Ah, dah ada orang. Ada orang hujung. Tak hujung ke kiri? Tak hujung ke kiri? Nak tembak lah. Pakai ni. Ha? Ni ramai lah depan aku ni kan. Mati semua ni kan. Check. What is it? Ah, tu. Cepat, ada. Oi, apa yang kau ni? Wow. Oi. Kau bunuh siapa, Ma? Kau buat apa, Ma? Ya, aku ingat pergi depan. Kau salah. Ah, alah. Eh, siapa mati, eh? Naik tertiga. Sorry, gang. Wow. Ah, aku dah kat... Mahdi ada kat lubang. Lubang mana ni? Oh, aku tembak dia. Dia tembak aku juga. Aku hajar tu. Dia terkena dia. Tapi dia terkejut, dia tembak terus. Kena aku juga. Aku hajar kena kepala tu. Mama, lep ma. Dia orang dekat bilik Mahdi dekat ni. Dekat bilik A. Mahdi ada dalam bilik tu. Shanky, Mahdi. At your left. Careful. Jago. Flashbang. Tadi dia ada defense. Dia ada defensive, dia ada jaga. Ha. Dia ada jaga. Bahaya ni. Aku takut dia ikut belakang ke kau. Tak, kalau kau turun tu dia ikut ni, dia ikut. Kalau kau turun tu nanti kau turun dekat pintu utama. Di antara bom, di jalan di antara bom. Antara bom A dengan bom B, tengah. Aku risau dia orang attack dia belakang ni kan. Oh. Eh, mana ni? Oh, senyap gila. Ah tu, dia ada lubang tu. Dekat bilik tu hujung tu ada lubang tau. Hujung dinding tu ada lubang. Ada lubang. Ada lubang ah, dia tembak ikut lubang tu. Dia jaga. Ikut lubang. Ah tu lubang. Ah tu. Mehdi kat situ, Mehdi dalam bilik tu. Bahaya dia intai kau sikit lah habis ni. Kau boleh breach wall tu, Mampui. Kau boleh breach dinding. Siapa tu? Rainbow Six ada. Stand by. Dekat mana weh? Dia dekat bilik kiri. Belah kiri aku ni? Haa, rasanya lah. Sebab kau terjun ni, nanti sebelah kau ada bilik. Ada pintu. Sebelah kau ada pintu. Betul-betul pintu Rainbow Six tunggu kot. Dia tunggu belah kanan dengar. Kiri? Kiri. Rasanya lah sebab aku dengar bunyi belah kiri. Haa, kiri eh? Haa, kiri. Kau terpusing ke? Kiri aku ni eh? Haa, dia mesti meniarap ni. Haa, belakang kau! Nice. Lagi kanan. Oh, depan belakang. I seram lah. Come on. You want some? Come and get it. Like this in your. Oh, it's coming. Yeah. Oh. Keep reloading. Yeah. They're coming. They're coming from the pantry. Ui, sejap. Yang meletak aku ni lah campur sejuk ni. Come on. Oh, they're reaching.
Shield, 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 shield. One, shield down, shield down. Swapping max. One more, one more. Deploying nitro. Nice. Friendly is victorious. Woohoo! Woohoo! Yeah, baby. Woo! We won. Hey, you look him. What a tight. What a game. What a play. What a play. I love tight.